Assalamualaikum and hi guys. So sekarang saya akan tunjukkan cara untuk kita buat lorry kit. Okay, so ada dua cara. Sama ada kita pergi ke urus produk ataupun kita scroll ke bawah dan pergi ke urus produk di bawah ni. Okay, kemudian tekan edit produk di sebelah kanan. Okay, sunting. Okay, sunting produk. Di sini pergi scroll ke bawah sampai ke penerangan. Okay, ke product description. Okay, tekan lorry kit. Ada pelbagai template kalau kita nak guna ataupun saya lebih suka menggunakan yang blank. Okay, yang kosong ni. Tekan tambah. Mula-mula, rich text tadi kita boleh delete dahulu. Okay, cara nak muat naik gambar adalah lihat bulatan orange ni dan tekan tambah. Okay, anda boleh pilih sama ada nak masukkan gambar ataupun teks. Okay, kita masukkan gambar dahulu. Okay, gambar apa? Kita tak perlu nak create banner tersendiri. Okay, boleh sahaja guna gambar yang kita upload dekat produk tadi. Pergi di mana-mana ruangan warna biru ni dan klik tekan muat naik baru. Kemudian kita pilih gambar. Gambar apa nak masukkan? Kita pilih gambar. Okay. Okay, nampak macam tak cukup kan? Tak muat. So apa nak buat? Ada dua cara. Sama ada kita boleh resize. Okay, kecilkan. Ataupun kalau saya tinggi modul ni saya akan adjust. Okay, saya akan adjust tinggi modul. Macam ni. Okay. Dan kemudian kalau terlalu besar kita pendekkan sikit lah. Itu saja. Okay. Kemudian kita boleh add lagi. Tambah lagi gambar. Tambah lagi gambar. Klik mana-mana dekat kotak biru ni. Okay. Tekan muat naik baru. Kemudian masukkan gambar. Okay. Tadi kita dah tinggikan modul kan. Sekarang kita boleh kecilkan dia. Kita boleh resize dia. Tapi buat besar sikit lah supaya cantik. Okay, macam tu. Alright. Okay, sebelah gambar kita boleh juga masukkan gambar lain atau kita boleh masukkan teks. Okay, katakanlah kita nak masukkan teks. Kita tekan teks. Kemudian dekat teks ni kita nak masukkan apa? Kita masukkan product description. Okay, apa product description tadi? Okay, kemudian kita paste di sini. Okay, sama juga resizekan saiz tulisan tersebut, okay, supaya cantik. Alright, boleh besarkan sikit. Okay, 6. Alright, kemudian tambah lagi. Kali ni saya nak tambah teks semata-mata. Tekan teks. Okay, kemudian kita copy product description tadi dan kita paste dekat teks ni. Sama juga resizekan balik. Biar cantik. Mungkin besarkan lagi sikit. Macam tu. Okay, dan last sekali saya suka endingkan dengan gambar. Berapa banyak gambar? Sekurang-kurangnya satu gambar sahaja. Tapi kalau nak buat lebih pun tak ada masalah. Lagi banyak gambar lagi bagus sebenarnya. Okay, lagi banyak gambar lagi bagus. Okay, dan tekan simpan. Okay, kemudian tekan hantar. Okay. Sebelum tekan hantar, make sure contest score kita excellent. Kemudian tekan hantar. Macam mana nak tengok? Okay, tadi ini kita punya hasil kan? Okay, product description dengan gambar macam tu. Macam Shopee. Sebiji macam Shopee. Okay, sekarang ni kita pergi ke urus produk. Kita tekan nama produk untuk buka ke Lazada Shopping page. Okay, kita scroll ke bawah ke product description. Inilah kita punya lorry kit. Okay. Nampak berbeza kan? Daripada Shopee. Nampak berbeza daripada tadi. Tadi nampak macam buruk. Okay. Sekarang nampak macam professional sedikit. Okay. Macam tu. So, ini cara kita buat lorry kit dan ini yang patut kita lakukan kalau kita menjual di Lazada. Okay. Sebab buyer dekat Lazada ni dia suka tengok daripada gambar. Macam tu. Alright? Okay. So, itu sahaja daripada saya. Harap membantu. Terima kasih.